Okey, Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Salam PKP seluruh Malaysia. Dan Alhamdulillah kali ini masih sihat lagi. Bolehlah kita sama-sama tengok-tengok reel apa semua kan. Jadi kat sini ada satu reel lah, jigging reel. Selalu kita sembang pasal casting punya reel ataupun rod ke, gewang ke. Sekarang ni kita sembang pula pasal jigging. Okey, ini adalah reel, nak kata baru bukannya barulah. Dia first release pada tahun 2019 lah untuk model Grappler City ni. Inilah model jigging yang kira macam yang tidaklah terlampau besar saiz dia. Dia saiz yang kecil saja. Dan dia antara tapi dia punya features kali ni lah untuk yang 2019 punya tu agak menarik lah, dan agak menarik, dan kita boleh tengok lagi. Aku akan tunjuk sikit lagi macam mana kita punya reel. Okay, ini adalah Grappler City 151XG ya. Model untuk Grappler City ni dia datang satu orang panggil satu variant sahajalah. Dia punya ratio dia adalah itu XG sahaja. Jadi bila XG ni maksudnya dia paling laju lah, extreme high gear. Okay, jom kita tengok dia punya spek dulu. Okay, dia punya spek dulu. Ini adalah dia punya, ni dia, sebab dia adalah barang JDM, Japanese Domestic Market. Di Japanese Domestic Market, jadi segala benda mak nenek yang mild dengan dia ni semua bahasa Jepun. Jadi agak sikit sulit lah kan untuk kita ni nak translate. Kalau ada English punya mudah sikit. Okay, yang atas ni dia kata ratio 8.1 nisbah 1 dia punya ratio dia. So model SG ni 8.151. Dan dia punya drag Newton per kg 45 Newton per kg 5. Jadi kalau kita bahasa sains dia lah, kalau Newton ni adalah berat darab dengan 10. Jadi sebab tu dia dapat 49 lah. So dia punya drag dia adalah 5 kilo. Dan dia punya berat dia untuk reel ni tak adalah berat sangat, sebab dia adalah reel yang kira comel, saiz 151 memang comel. Dia adalah berat 255 gram. Dan dia punya ni ini bearing. Bearing adalah 5. Dan ini adalah one way clutch bearing yang adalah 1. So 5 plus 1 lah dia punya bearing. Dan dia punya cranking centimeter per cranking adalah 81 cm untuk satu kali crank. Dan PE suggestion adalah 0.8. Kita boleh pergi 400 meter. Kalau PE 1 lebih kurang 330 meter. Dan dia punya kalau 1.5 punya PE adalah 200 meter. Okey, jom kita tengok dalam reel. Dia bagi dalam kotak dia bagi. Ini dia punya packaging dia balut dengan bubble wrap. Dan kat sini ada dia punya manual instruction. Tapi itulah manual instruction macam aku kata, ini domestic JDM punya. Jadi segala apa instruction adalah semuanya dalam bahasa Jepun. Jadi bila dalam bahasa Jepun, nanti aku akan cuba untuk bagi tahu kat hampa lah apa dia punya ni. Daripada muka surat 1 sampai muka surat 47 semuanya bahasa Jepun. Okey, dan dia bagi ni dia bagi macam satu stick lah, satu stick untuk kita masuk dalam, untuk tarik tali dalam, masuk untuk winding kita punya spool lah. Dan sini adalah part list dia, comel je, kecil je part list dia. Okay, ini adalah macam untuk macam mana cara kita nak replace bateri dia. Ini sebelah sini bahagian bateri. Sebelah sini adalah satu features yang baru adalah fall lever. Dan ini adalah warranty card. Dan ini dia bagi tools untuk remove dia punya battery cap. Dan yang lain tak ada apa-apa. Jadi aku simpan semua kecuali dia punya manual lah. Okay guys, inilah dia guys, kita punya reel 151XG Grappler City
City ni dia mungkin lah, aku cuba cari juga maksud dia, tapi aku rasa mungkin counter. Sebab model Osha Conquest pun ada Osha Conquest City, dan dia pun ada counter juga. Di City tu mungkin bermaksud counter lah okay, dia masih lagi mengekalkan features yang asal, yang mana Shimano punya body ni dia pakai Hagane body. Dia tulis Hagane kat sini, Hagane body, dan dia punya digital counter kat atas. Dia ada satu features yang agak menarik untuk jigging lah. Sebab yang ini adalah apa, dia macam kita punya spur tension knob lah. Selalunya bila kita main jig, kita pegang ni, so kita akan control dia punya speed yang untuk kejatuhan kita punya lure lah iaitu kita punya jig. Kita akan control dengan menggunakan thumb. Tapi menggunakan thumb dia sebenarnya dia kadang-kadang mungkin kita tekan lebih, yalah kan Dr. Book kan goyang kita tekan lebih, kita terrelease sikit, kita tekan lebih. Jadi dia punya jatuh dia tu tidak seragam, tidak sekata. Jadi mungkin kadang-kadang dia laju, kadang-kadang dia pelan. Jadi dia ciptakan satu fall lever ni. Fall lever ni yang mana kalau kita tak paling bawah dia akan lebih, okey, ni dia akan lebih laju lah untuk lure yang ringan. Kalau kita nak untuk bagi turun dia dengan laju, so kita letak paling minimum. Jadi bila kita nak ada dia punya macam renangan jig tu lah jadi kita boleh increase dia punya sedikit. Berat lah kita punya spool, jadi kejatuhan lure tu cantik. Ini antara features yang kira yang daripada real mahal. Contoh macam Osha Jigger Limited yang baru ni, dia pun ada fall lever. Jadi bila ada fall lever ni canggih sikit lah kan, canggih sikit daripada kita kontrol pakai tangan. Tapi kita pakai fall lever ni dia lebih seragam. Jadi kita punya jig tu bila dia renang turun bawah tu dalam yang sekata lah, contoh macam kita setting kat sini, so dia akan turun dalam speed yang agak sekata kan, agak sekata. Jadi bagus, kontrol dia pun mudah. Ini untuk maksimum lah Kalau maksimum memang dia agak berat lah. Kalau kita release hingga habis, dia masih boleh berpusing dengan laju lah. Okey, dan dia ada satu dalam katalog di aku baca dia memang ada satu X Protect lah dekat roller clutch. So jadi bila ada X Protect ni agak sedikit tahan lah daripada kemasukan air masin lah ke dalam ni. Sebab ini adalah reel untuk jigging. Jadi reel untuk jigging sudah tentulah untuk salt water. Dan yang agak menarik juga kat sini sebab dia ada bagi kita ni ada drag clicker bila ada drag clicker ni jadi dramatik sikit lah kalau kita dapat ikan, so ada bunyi kan. Jadi kita nampak lah, kata sedap sikit lah kan. Kita fight tu kita rasa keluaran tali tu rasa krik tu bila kita dengar krik, itu yang paling best kan. Jadi agak dramatik lah bila ada drag clicker ni, dramatik sikit kita punya reel. Okey, dan yang sagi aku akan ceritakan tentang setting lah setting dia punya untuk digital counter ni. Okey, tapi dia bagus reel ni. Pasal digital counter yang baru ni, bukan kata yang barulah dia yang untuk model city ni, macam Osha Conquest City ataupun yang ni model ni Grappler City, dia ada macam satu guide lah untuk kita kan. Kalau kita nak, sebab dia walaupun skrin dia sangatlah kecil, tapi dia boleh memberikan kita info yang baik lah. Dia kira lengkapkan dalam kita punya meter ni. Contoh lah okay, contoh kita on dulu. Okey, yang pertama sekali nanti aku akan ceritakan lebih lanjut lah. Okey, sekarang ni 000, so aku cuba keluarkan tali lebih daripada 10 meter Okey, nampak dekat tepi tu ada kosong. Ini adalah keluaran tali. Kosong ni adalah kelajuan kita punya spool. Jadi macam ni aku pusing laju ni, tu nampak 4, 3, 5, lagi laju kita keluar.
lagi tinggi dia punya ni. Jadi dia nak bagi tahu kita masa kita release kita punya umpan, kita punya jig. Jadi kita nak dapat speed yang berapa untuk jig kita tu turun. Jadi kita boleh baca lah. So dia akan konsisten lah. Akan konsisten dia punya kadar penurunan jig tu. Jadi kalau kita just control je. Kalau kita nak dia turun perlahan, dia kosong lah. Macam kosong tu paling perlahan lah. Kalau kata 9 paling laju lah. 9 paling laju. Macam ni 6. Okay. Macam ni 22 meter. Okay, bila kita tak jalan dia kosong lah speed dia. Okay, jadi kalau kita karau pun sama. Kalau kita kayuh dia balik untuk masuk belah tepi sebelah kiri ni adalah untuk dia punya speed kita. Okay, speed. Okay, sekarang 22 meter 22 meter. So aku karau sehingga kosong balik lah tapi apabila sampai 10 dia akan bagi alarm lah kat kita. Dia akan bunyi. Okay, 10 dan 8 6. Okay, 2 kali bunyi tu habis dah tu. Kalau kita karau sampai kosong pun. Kat sini macam aku karau ni tadi speed adalah 6. Okay, itu antara special dia lah. Jadi bila kita jig tu dah nak dekat dengan kita, dalam 10 meter dah nak dekat dengan kita, jadi dia akan ada bunyi alarm lah. Lagi kita karau tu sehingga 6 meter terakhir tu memang dia tak akan bunyi dah. Okay. Okay, cara nak off dia adalah, okay, tadi aku just tunjuk je. Jadi masa nak on dia adalah on sekali je. Dan sini adalah kita punya zero lah zero apabila tadi tak keluar. So apabila kita dah mancing ataupun okay, macam ni, kalau kita nak reset balik ke zero, kita just tekan sehingga beep 3 second Okay, so dia zero balik. So kalau kita nak off, kita tekan, dia akan bunyi beep 2 kali dan lepas tu kita tengok skrin dia akan padam. Okey, itu cara kita nak off dia. Okey, dan dia ada LED backlight yang ni. Ada LED backlight, dan LED backlight tu kita boleh on ataupun kita boleh off. Bergantung pada kita nak setting yang macam mana lah Okey. Kita nak masuk untuk setting LED. Yang pertama sekali kita tekan lama 9 second dia akan bunyi. Dan skrin dia akan padam dan dia akan masuk dekat mode set. So dia satu button ni je. Jadi ini LED, ini adalah STD. Aku rasa mungkin setting tu kan. Jadi LED kita tekan 3 second dan dia akan masuk. Sekarang ni dalam mode off lah dalam mode off, dan dia ada 4 mode lah mode off, mode 1, mode 2, mode 3. Mode 1, mode 2, mode 3 lah daripada off kan. Okay, so sekarang ni adalah on 1. On 1 ni dia menyala 5 saat sahaja. Okay, sekali kita tekan menyala 5 saat sahaja. Kalau on yang nombor 2 ni, apabila spool berpusing, bila spool pusing dia akan menyala on nombor 2. Kalau on nombor 3, dia always on. Ini kalau malam mancing, kita pakai mode 3 lah always on, tapi dia makan bateri sikit lah. Jadi aku kebanyakannya mancing siang, so aku off sajalah. Off, kita nak select dia punya ni, kita just tekan 3 second. Okay, dia dah accept lah kita punya selection tu 3 second. Okay, nanti lagi aku nak cerita macam mana kita nak masukkan tali, sebab dia ada beberapa mode yang akan membuatkan dia ada beberapa cara lah beberapa cara macam mana kita kena fine tune dia dengan cantik lah, masuk tali dengan cantik, calculation dia betul, so dia akan memberikan info yang tepat tentang kedalaman lure kita pada masa kita tengah memancing. Okey, jom kita sambung balik lah kita sambung balik tadi. Okey, sedikit aku nak cerita tambah sikit lah dia punya manual dia kat sini. Okey, yang pertama dia akan ceritakan dia punya meter lah meter dia. Kalau kita on, dia akan ada titik perpuluhan sekiranya
bawah daripada 100 meter. Apabila dah lebih daripada 100 meter ni, dia dah tak ada titik perpuluhan dah lah. Jadi indikator dia, sebab dia akan kat sini titik perpuluhan ni adalah dia akan setiap 10 cm. Setiap 10 cm. Okey, kita off dulu. Okey, setiap 10 cm dia akan buat calculation lah. Lebih daripada 100 meter dia akan buang titik perpuluhan tu. So dia akan naik 1 meter, 1 meter, 1 meter lah. Okey, dan kat sini dia beritahu penggunaan PE1 akan menyebabkan berkemungkinan sebab dia terlampau halus, kalau kita tak proper, akan menjadi bihun. Dan kalau nak jadi bihun tu, kalau dia jadi bihun biasa saja tak apa, kita boleh tarik. Tapi apabila dia masuk ke celah-celah spool ni, dia akan menyukarkan lah kita punya jigging kita lah, jigging proses kita lah kan. Dah masuk celah ni, sebab kita tak boleh nak buka tepi ni yang mudah seperti mana kita buka BC, yang mana side plate dia kita buka. Itu satu kekurangan lah. Tapi kekurangan tu pun dia dah bagi tahu dah. Kalau kita pakai PE1 ke bawah, tapi kalau paling selamat kita boleh pakai PE 1.5 lah PE 1.5. Jadi dia dengan PE 1.5 tu kita boleh dapat 200 meter punya panjang. 200 meter bagi aku untuk di Semenanjung memang dah cukup. Okay, jadi penggunaan PE lah. Penggunaan PE, kalau pakai PE yang agak rendah boleh pakai, tapi untuk yang dah expert tu mungkin dia dah terror dah lah kan. Untuk yang kan macam kita, macam baru kita nak berjinak-jinak ni, perlu kita control dia punya speed untuk jig tu semasa kita release. Kalau terlampau laju dan tiba-tiba dia suddenly stop, dia akan menyebabkan bihun. Dia pun boleh bihun juga tau. Sebab tu kita kena control dia punya speed untuk kita punya jig punya jatuh dia tu, jatuh rate dia. Okey, dan juga dia ada beritahu dia punya reel ni lebih diciptakan kepada PE punya. Jadi menggunakan braid lah dia menggunakan braid. Jadi dia elakkanlah menggunakan monofilament. Tapi kebanyakan orang jigging memang suka pakai braid lah kan. Macam tadi yang aku cerita tadi, dia ada spool speed. Okey, tadi aku tak cerita dia punya speed dia. Okey, dia speed kat sini hujung ni. Okey, kita karau. Kalau speed 1, ni 4. Ni dia cuma nak kita konsisten terhadap kita punya speed. So kalau kita karau, so dia lebih kurang, kalau kata setiap contoh speed 1, dia punya karawan dia adalah bermula daripada 20 cm hingga ke 40 cm per saat lah per saat. Dia sebab spool speed. Jadi kalau kita karau 2 spool dia, jadi dia lebih kurang dalam 40 hingga 60 cm. Dia lebih kurang macam kita kali 2 lah Kalau kata macam ni 7 kan, maksudnya 6 maksudnya 6 kali 2 lebih kurang dalam 120 hingga ke 140. Lebih kurang macam tu. Dia lebih kurang dalam kali 2, kali 20. Jadi kita boleh faham lah berapa kita punya kayuhan dia tu. Dan yang paling best sekali, dia untuk orang yang macam dia tak tahu rentak apa dia orang nak kayuh. Sebab kita kalau jig ni kita perlu konsisten kita punya cara rendangan dia tu. Kita nak konsisten. Jadi bila kita nak konsisten, dekat sini dia ada satu mode baru nak kata baru pun tak jugalah. Ini mode yang dia bagilah Okey, kita akan tekan double click. So sini ada tempo tau. Dengar tak bunyi tempo dia? So tempo dia ni dia berubah-ubah tempo ni. So tempo ni, okey, kita double click, kita masuk ke tempo kosong. Okey, tempo kosong. Okey, ini tempo kosong Dengar dia bunyi tu. Dia bukan untuk apa, dia macam untuk okey. Nampak? Dia ada bunyi satu yang lain tu sama dengan kita nak jerk.
Okey, dapat kan? Okey, tapi kalau kita kita masuk tempo yang lebih laju, contoh aku pakai tempo 3. Okey. Okey, dia macam untuk bagi keseragaman apabila kita casting, apabila kita jigging, keseragaman. Maksudnya kita punya rentak tu ikut tempo yang bunyi tit tu, sekali karau. Bunyi tit sekali karau. Ikut style kita lah, kita nak buat. Mungkin kita karau bunyi tit tu kita nak jerk, itu bergantung pada kita punya style. Kita sebab jigging ni dia tak ada cara yang betul-betul kita kata macam kayuh saja ke, ataupun kita kena jerk kayuh. Dia kita kena pelbagai. Sama ada kita kayuh dan jerk, ataupun kita kayuh, kita jerk. Kita kayuh, kita jerk. Itu terpulang pada individu. Cara-cara mana yang kita nak buat kita punya jigging punya style. Okey, dan dia punya yang tadi untuk tempo tu dia ada sehingga lebih kurang dalam 6 lah Kalau kita tengok kat menu pun ada ni tempo dia Ini adalah speed. Ini tempo dia. Dia call off sehingga 6 lah. So kalau kata tadi kosong, lebih kurang dalam 10 bunyi untuk 1 minit. Jadi kalau tadi yang aku pakai mode 3 tadi adalah 57 beeps dalam masa 1 minit. Jadi dia laju sikit tit. Tapi kalau kita pakai 6, mode 6, dia 107 dalam masa 1 minit. So maksudnya kalau lajulah tit. Macam tu dia akan dia akan memberi kita rhythm, rentak untuk kayuhan kita tu macam mana. Jadi kita boleh sambil kita boleh tengok kita punya rhythm kita boleh budget lah dia nak makan rhythm yang macam mana. Tapi kena ikut kesesuaian kita punya jig jugalah. Kalau kita pakai slow jig punya design, ataupun fast jig punya design, jadi bergantung kepada kita punya design punya jig. Kita kena sesuaikan rhythm tu dengan jig kita, dan juga cara kita nak jerk ataupun karau. Itu bergantung kepada individu lah. Itu agak subjektif sebab setiap orang mungkin dia akan ada cara dia yang tersendiri lah untuk masukkan tali. Dan masukkan tali ni dia ada 4 mode lah 4 mode. Dia ada E1, dia ada E2, dia ada L1, dan dia ada L2. Untuk E ni untuk kita tahu berapa jumlah tali yang kita nak masuk sebelum kita masuk lah. Maksudnya kita beli satu spool tu, kita tulis kat situ 200 meter. Jadi kita tahulah total length kita tu 200 meter. Itu untuk mode E. Kalau kita pakai mode L, okey, mode L ni adalah kita tak tahu berapa jumlah kita nak masuk. Contohnya kita ambil daripada spool lain ke kan, kita tak tahu berapa jumlah kita nak masuk. Kalau kita tak boleh, kita rasa macam mungkin 200 meter takut melimpah, so kita tak tahu berapa lah, kita agak-agak nak masuk mungkin 170. Jadi dekat situ kita kena pakai mode L punya mode. Dan dalam mode setiap E dan L ni dia ada pecahan dua lagi. Okey, yang mana yang E1 ni adalah untuk tali yang directly masuk menggunakan braided. Yang direct menggunakan braided adalah E1. Sama juga mode 1 lah mode 1. L1 pun sama juga. L1 juga dia menggunakan directly menggunakan braided. Tapi sekiranya menggunakan mode 2 kita kena backing dulu dengan monofilament ataupun fluorocarbon ke. Kita backing dia dululah backing. Maksudnya backing tu kita buat satu lapisan daripada monofilament ataupun fluorocarbon, dan baru kita sulam masuk dengan kita punya braided line. Itu untuk mode nombor 2. Okey guys, sekarang kita nak masukkan tali dengan mode E1 Jadi mode E1, so dia punya instruction dia macam ni lah
Okey, contoh E1 ni adalah untuk kita dah tahu jumlah tali yang kita nak masuk. Macam ni kita dah ada 100 meter kata kan. Ini PE 0.8. So, kita nak masuk 100 meter. Okey, cara ni adalah kita ikat dulu semua. Ikat dah. So, E1 adalah kita masuk directly kita punya braided line tanpa kita backing lah. Tanpa kita backing. Okey, so kita dah masuk, dia sudah on. Dan kita tekan selama 9 saat. Dan dia akan beeps, skrin akan hilang dan dia akan masuk pada setting. Okey, dia LED, ini untuk setting LED dan ini untuk kita setting kita punya kemasukan tali. So kita tekan lama sikit, 3 second. Okey, dia ada E1, kalau tekan lagi ada E2, L1, L2 dan P1. Ini adalah mode-mode untuk masukkan tali lah So kita nak buat mode E1. E1 kita dia daripada kosong. So bila dah masuk kosong, E1, so kita karau masuk je tali. Kita karau masuk je tali semua. Okey, kita bagi satu contoh. Kita karau semua masuk dulu. Okey, saya aku uji sikit. Okey, kita dah masuk tali dah. Dah masuk tali, so kita tekan button 3 second. Okey, jumlah tali ni dalam meter. So yang ni adalah 100 meter. So kita sekali kita tekan dia akan naik 10. Okey, dia akan naik 10. Pada naik, lepas tu kita tekan 3 second. Tapi dia akan keluar error lah pasal tak ada tali. Dia akan keluar error 2 sebab tak ada tali. Itu adalah mode 1, E1. Dan dia ada E2 dan L2 pun sama. Tapi untuk mode nombor 2 ni, sama ada E2 ataupun L2, dia agak sedikit macam panjang sikit lah step dia panjang sikit step dia. Hampa boleh refer dekat Ossia Conquest City punya cara nak masukkan tali tu. Ada aku tengok video dekat YouTube. Jadi sama setting dia untuk City punya model ni. Dia punya digital counter dia memang sama je. Jadi sama ada model Ossia Conquest City ataupun Grappler City, dia boleh pakai. Kedua-duanya sama. Kita boleh setting dengan sama. Agak panjang sedikit lah untuk cara nombor 2 ni. Dan mostly dia punya, aku cuba cari dalam bahasa Inggeris, memang tak ada. Tapi ada dalam Facebook group Japanese Secret Angler. Japanese Secret Angler dia ada menceritakan L2 punya setting. L2 punya setting. Jadi boleh refer dekat Facebook dia punya cara masuk dia. Sebab aku tak pergi memancing lagi. Jadi aku pun memang tak masukkan tali langsung lah. Jadi aku just tunjukkan kat situ sebagai macam mana cara-cara yang untuk E1 sajalah. Sebab untuk L2 punya mode ni dia kena masukkan tali, baru kita boleh keluarkan tali, boleh masukkan balik tali. Untuk kita nak lalui dia punya proses-proses setting tali dia lah. Jadi kelebihan yang bagus untuk Grappler City ni, dia satu yang bagus dia bagi aku, untuk macam kita ni yang nak mencari rentak, untuk kita nak kayuh, kita nak jerking, kita nak kayuh, kita nak apa kita nak jerk kita punya rod lah jadi dekat situ dia ada tempo mode. Jadi tempo mode tu membantu jugalah, tit membantu untuk kita dapat rhythm, irama yang sedap ataupun irama yang sesuai dengan profil jig kita. Kalau kat situ bolehlah kita cubalah mencari mode mana yang sesuai dengan profil jig. Tapi bergantung juga sebab jig ni bergantung jugalah kepada kedalaman air tu dan juga arus. Kalau kadang arus tu kuat, so jadi kita kena explore lah. Jigging ni satu benda yang kita kena explore. Dan dia punya modal dia pun boleh tahan juga untuk jigging ni kan. Bagi aku lah, reel ni nampak canggih lah. Nampak canggih. Tapi dalam harga yang agak boleh dikatakan medium range punya harga lah. Nak kata murah sangat tu tak juga, tapi dia kata dalam medium range. Abu Garcia pun ada keluarkan harga dia lebih kurang tak sampai 500 ataupun 500 lebih kalau Abu Garcia punya. Abu Garcia apa nama dia, tapi dia digital juga, lebih kurang sama macam ni.
Tapi kira ini adalah Shimano Grappler City 151 XG. Okay. Aku harap dapatlah sikit memberi info kepada hampa tentang kelebihan kita pakai jenis ada digital counter ni. Yang pertama tadi aku cerita dia kita boleh monitor dia punya speed, dia punya spool speed, sama ada kita lepaskan lure turun ataupun kayuhan kita. So kita dapat tengok kayuhan kita konsisten pada speed berapa yang cantik. Dan kemudian dia ada tempo function. Tempo function yang mana kita boleh kayuh ikut tempo. Tempo dia ada 6 set tempo. Jadi kita boleh pilih tempo yang mana yang sedap dengan kita. Jadi kita punya kayuhan kita tu konsisten. Dan kira boleh menambahkan peluang untuk kita strike. Dan yang kemudiannya kita ada kita boleh tahu kedalaman air tu, sedalam mana, dan kita boleh budget. Sebab ikan ni dia berada di kedalaman yang tertentu, sama ada grouping ataupun satu seekor je. Tapi kalau yang jenis grouping punya, contoh kita strike pada kedalaman 20 meter. So kita tahu grouping dia tu dekat kedalaman 20 meter. Jadi kita kena standby bila kita dah masuk dekat range 20 meter, itu mungkin adalah tempat yang mana kita bakal strike. Jadi kita boleh budget. Itu adalah kelebihan kita menggunakan counter, sebab dia lebih membantu kita lah. Kalau biasanya kalau yang jenis jiga yang lain yang tak pakai jenis counter ni, dia orang menggunakan tali yang berwarna-warni lah. Okey, itu adalah antara kelebihannya. Dan tapi yang untuk daripada segi hardware-nya adalah dia ada fall lever, dan dia ada clicker. Itu antara yang konsep mekanikal dia lah. Dan dia punya dia adalah synchronized lever wind. Jadi dia tak macam casting backcaster yang biasa lah. Backcaster yang biasa, kalau kita pusing spool dia tak akan gerak lever wind dia tu. So ini adalah dia bergerak sejajar dengan pergerakan spool kita. Okey, setakat itu sajalah daripada aku. Terima kasih banyak-banyak lah kepada yang menonton daripada awal sampai habis, dan terima kasih kepada subscriber semua. Aku doakan kita dinyahkan teruslah dari COVID daripada muka bumi ni, dan kita boleh hidup kembali seperti dahulu kala. Nak mancing bila-bila masa pun boleh. Okey, sekian saja. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum.